Di Johor pula, kesemua penduduk terjejas banjir ditempatkan di 14 PPS di tiga daerah masing-masing Kluang, Batu Pahat dan juga Segamat. Dalam kenyataan pengerusi jawatankuasa kerajaan tempatan, kesejahteraan bandar dan alam sekitar negeri Tan Chen Chun, 778 penduduk terjejas kini ditempatkan di 14 PPS di seluruh negeri melibatkan 190 keluarga. Batu Pahat, Kluang dan Segamat merupakan tiga daerah yang masih terjejas. Semua jalan yang ditutup akibat terputus hubungan telah dibuka semula kepada semua kenderaan.